Awal hayat Rifa'ah At-Tahtawi lahir pada 15 Oktober 1801 Masehi di kota Tahta. Mesir terletak di selatan tebing barat Sungai Nil. Keluarganya dari kalangan bangsawan, di mana ayahnya Rafi At-Tahtawi datang dari keluarga keturunan Husain bin Ali, sehingga bergelar Said, manakala ibunya Fatimah binti Syamada nak kepada Syekh Ahmad Al-Farghali, seorang ulama keturunan suku Khazraj Madinah. Pada usia 4 tahun, keluarga Rifa'ah menjadi serba miskin dek perampasan semua harta mereka seiringan dasar percukaian Kudawi Muhammad Ali Pasha yang begitu tinggi demi membayar rugi peperangan hingga sangat membebankan lingkungan masyarakat Mesir sampai Sudan. Rafi memindahkan keluarganya ke Girga agar dapat bersama ibu bapanya saat Rifa'ah berusia 12 tahun. Mereka kemudiannya berpindah rendah ke kota Kina dan Fashurat. Lalu akhirnya Rifa'ah memutuskan kembali ke Tahta untuk tinggal bersama seorang bapa saudara belah ibunya. Pada ketika ini jugalah beliau mula menghafal ayat-ayat Al-Quran sampai khatam di Tahta pada usia 16 tahun. Di Tahta beliau mempelajari dalam banyak jurusan pendidikan agama seperti pelajaran fiqh, akidah, nahwu, dan saraf. Bersama bapak saudara tersebut pada tahun 1817 Rifa'ah memutuskan untuk berangkat ke Hirah untuk melanjutkan pengajian di University Al-Azhar. Beliau diceritakan mengambil masa 2 minggu berlayar ke hilir Sungai Nil. Pada tahun sama keberangkatannya juga beliau dapat kabar kematian ayahnya. Pendidikan di Al-Azhar. Pada awal pendidikannya di Al-Azhar, Rifa'ah merasa terkekang dan kerap pulang ke kampung. Namun akhirnya mampu menyesuaikan diri berkat bimbingan pensyarah seperti Al-Fadli, Syahi Bukhari, Abdul Ghani Ad-Dimyati, Tafsir Al-Jalalain, dan Syekh Ibrahim Al-Bajuri, Syara Al-Ashmuni. Pencapaiannya menarik perhatian Rektor Al-Azhar, Syekh Hasan Al-Attar, yang menyadari kemunduran dunia Islam berbanding Barat dan mendorong Rifa'ah menimba ilmu seperti dirinya. Rifa'ah tamat pengajian pada 1821 dan mengajar di Al-Azhar sebelum menyertai tentara sebagai imam pada 1824. Atas cadangan Al-Attar, beliau menerima beasiswa diraja ke Prancis pada 1826 sebagai satu-satunya calon asal Mesir dan mempelajari bahasa Prancis di bawah Masio Gomer di Iskandaria. Pelayaran Rifa'ah singgah di Marseille untuk memantapkan penguasaan bahasa Prancis dan menerjemah buku ilmu metalurgi bertajuk Mabadi al-Ulum al-Madaniyah ke bahasa Arab. Kemudian beliau berpindah ke Paris terpesona dengan kemajuan kota itu, lalu menulis buku taklid Al-Ibri fi Talqis Baris tentang pengalamannya di sana. Rifa'ah giat menerjemah berbagai karya ilmiah Prancis termasuk ilmu hisab, falak, ketenteraan dan sejarah Eropah ke bahasa Arab demi kemajuan dunia Islam terutamanya Mesir. Beliau mengagumi pemikiran Montesquieu dan Rousseau hingga menerjemah karya agung mereka De Esprit des Eaux dan Du Contrat Social ke dalam bahasa Arab. Pada 19 Oktober 1830, beliau lulus ujian terjemahan di Paris dengan 12 buku terjemahan sebelum pulang ke Mesir pada tahun 1831 setelah 5 tahun belajar di Prancis. Kembalinya ke Mesir, Rifa'ah bekerja sebagai guru dan penerjemah di Sekolah Perubatan Mukim Abu Zaban yang didirikan pada tahun 1827. 2 tahun setelah bekerja di sana, beliau dipindahkan ke Sekolah Bedil di Tura pada tahun 1833 untuk menerjemahkan karya geometri dan ilmu ketenteraan. Pada tahun 1834, beliau kembali mengunjungi Tahta tetapi tidak dapat keluar dari kota tersebut apabila suatu wabak penyakit melanda. Dia menerjemahkan kitab bumi Konrad Maltebran yang dijadikan kurniaan kepada Muhammad Ali Pasha. Baginda Raja menaikkan pangkatnya sebagai kurniaan membalas budi. Pada tahun 1837, Rifa'ah menjadi pengetua sekolah bahasa didirikan Ibrahim Effendi yang baru saja dirombak ikatannya mengajarkan bahasa Arab, Turki, Prancis, dan Itali. Usia tua Muhammad Ali Pasha menghidap berjiwa, memaksakan baginda digantikan dengan Abbas Pasha yang berpendirian jumud dan tak serta mudah termakan beberapa ulama yang iri hati. Kejayaan Rifa'ah malah menganggapnya berpemikiran sesat. Abbas memaksa penutupan sekolah bahasa sambil mengarahkan Rifa'ah berpindah ke Khartoum, Sudan untuk mengurus sebuah sekolah rendah kerajaan yang baru saja didirikan oleh pemerintah. Senja hayat Muhammad Said Pasha yang mengambil alih sebagai penguasa Mesir berikutan pembunuhan Abbas menarik Rifa'ah kembali ke Kahirah untuk bekerja di bawah jabatan kedutaan Eropah. Selain itu, beliau juga mengajar di sebuah maktab tentera di Haud Al-Marsud selama 5 tahun sehingga ia ditutup. Beliau akhirnya berkarir untuk terakhir kalinya di Departemen Penerjemahan pada masa pemerintahan Ismail Pasha sehingga akhir hayatnya. Rifa'ah meninggal dunia tidak lama selepas menghidap suatu penyakit pada tanggal 27 Mei 1873 berusia 72 tahun di Kahirah. Jenazahnya disembayangkan pada esok harinya di Masjid Al-Azhar serta dikuburkan di sebuah pemakaman keluarga yang letaknya tak jauh dari University Al-Azhar.